Oke guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, dalam video kali ini saya ingin tunjukkan cara-cara untuk tukar LCD screen Huawei Y9 Prime. Jadi kalau lihat kat sini, nampak dia punya retak dia memang teruk. Jadi kita tukarlah LCD dia dengan LCD yang baru. Baik, first kita kena keluarkan SIM tray. Di sini. Alright. Okay, kemudian kita kena tanggal bateri cover belakang ni. Cara dia kita kena panaskan lah. Okay, bahagian ni. Kemudian kita umpil back cover ni. Ok, kalau susah gunakan pisau ni untuk umpilkan sedikit saja. Ok, barulah kita menggunakan plastik nipis ni. So pelan-pelan kita tarik lah untuk kita tanggal gam yang ada di bahagian bawah tu. Jika plastik tu lembut sangat, kita guna inilah. Nampak macam sukar sendiri. Hati-hati sebab ada fingerprint punya ribbon tu, jangan terlalu sentap, nanti putus pula ribbon ni. Ok, dah buka so, kemudian kita kena buka cover ni Okay. Alright. So kita tanggal ribbon fingerprint ni, connector fingerprint ni. So cover dah buka, cover motherboard pun dah buka. Dan kita kena buka connector bateri dan kita perlu buka bateri tarik stiker oranye ni untuk keluarkan bateri. Okay. Okay, next kita kena buka ni sebab apa? Sebab ribbon LCD tu lalu kat bawah ni, kita kena buka. So ni adalah ribbon LCD. Okay, next kita kena buka ini bahagian bawah ni.
Ni cover motherboard bawah. So sekarang kita dapatkan LCD baru. Ok, sekarang kita test LCD baru dulu. Kemudian kita buka balik bateri ni. Ok, seterusnya kita panaskan bahagian tepi LCD ni untuk memudahkan kita tanggal LCD yang pecah ni. Tak perlu buka motherboard lah, sebab dia tak ada konektor lain di belakang ni, cuma ada ni je. Ok, ok, cuci bahagian tepi ni, ada serpihan-serpihan kaca ni. Ok, dah cuci. Seterusnya kita pasang LCD baru. So kita letak gam di sepanjang tepi LCD ni. Okey. Pasang ribbon ni Okay, next kita pasang balik cover ni
Seterusnya bahagian atas ni, cover untuk motherboard. Okey, sebelum tu kita kena cuci dulu back cover ni cuci dulu. Nampak ada gam ni kan. Okey, seterusnya kita pasang ribbon fingerprint ni. Jangan lupa pasang bateri. Next kita pasang ni cover motherboard. Okey, jadi kita sapu gam bahagian tepi ni. Gam ni di bahagian tepi. So next kita letak getah lah untuk memastikan dia merapat dengan kemas. Okey, kita biarkan dia kira-kira sejam ataupun 2 jam. Barulah kita buka getah ni. Next saya akan tampal tempered glass pada Skrin Huawei ni. Okey guys, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.